diorang tak nampak. Dan asas sains itu mereka tak nampak dan tak dapat nak digambarkan. Lalu sekarang Allah datangkan ayat 41, macam mana nak menggambarkan matahari itu terapung, bulan itu terapung, bumi ini sendiri terapung dan kalau saya tak tunjukkan um, video tentang bagaimana peredaran matahari itu sampai sekarang kita rasa macam mana sebenarnya dia orang bergerak? Lalu Allah datangkan ayat 41. Ada bahtera. Dulu di dalamnya adanya um, apa nama leluhurmu zurriyatahum zurriyah leluhurmu keturunanmu yang kami pernah tanggung kami pernah hamal kami pernah gendong kami pernah um, apa bernama Hamala. Hamala ni kami pernah bawa di atas bahtera yang terapung. Mashhun penuh dan syarat. Nah, mashhun itu penuh dan uh, syarat. Okey. So rupanya um, nak menggambarkan bumi ni macam mana, Tengok saja perahu yang ada di, di yang berlayar di atas lautan yang sedang terapung-apung. Siapa yang menyelamatkan perahu itu? Siapa yang memastikan dia boleh terapung di atas air? Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tanpa tanpa kuasa daripada Allah. Besi takkan boleh terapung kan besi takkan boleh terapung sebab Allah sudah pun buktikan dalam surah Ar-Rahman yang lalu antara besi kapal yang terapung dengan mutiara yang tenggelam dari sudut berat besi lebih berat tapi Allah jadikan benda yang seringan mutiara itu tenggelam kan benda yang seringan mutiara itu boleh tenggelam. So wa ayatul lahum anna hamalna zurriyahum dan satu lagi dalil untuk mereka menginsafi ialah kami bawa berlayar. Keluarga-keluarga mereka dalam bahtera yang penuh syarat. Wa khalaqna lahum mim mithlihi ma yarkabun dan kami ciptakan buat mereka. Wa khalaqna lahum, kami ciptakan untuk mereka. Mimislihi serupa dengan bahtera-bahtera itu Ma Yarkabun Apa yang mereka dapat tumpang Atau apa yang mereka dapat berlayar bersamanya Rokobah berjalan Yarkabun mereka dapat memboncengnya Mereka dapat mengenderainya wa inna dan kalau kami nak nugriqhum kami tenggelamkan mereka kalau kami nak kami tenggelamkan mereka fala sariqalahum dan tiada siapa yang dapat memberi pertolongan wala yunqazun dan tak mungkin mereka dapat diselamatkan kalau kami nak kami tenggelamkan dia Ingat lagi kisah Titanic? Kan, kisah Titanic dia tenggelam kerana apa? Kerana air yang keras. Kerana seketul bongkah ais. Air yang dikeraskan. Sedangkan kapal itu dibina dengan besi. Berlayar di atas air terlanggar air yang keras. Allah tenggelamkan. Kalau ikut logik, besi dengan bungkah ais, besi lebih mampan dan mantap. Tapi Allah mentakdirkan untuk tenggelam. Tenggelam. Apapun alasan kita, tenggelam. Kan Bagaimanapun kita merangka dan merancang bila Allah kata tenggelam tenggelam wa inna nasya nugrithum so rupanya tenggelam ketimbul ini adalah atas kehendak dan perintah Allah bukan keupayaan manusia semata-mata Allah boleh datangkan sebab dan musabab untuk dia tenggelam dan lebih hebat daripada itu tanpa sebab pun boleh tenggelam. Wa inna syak dan kalau kami nak kami boleh tenggelamkan mereka. Nugriqhum fala sariikalahum wala hum yunqazun. Dan di sini Allah perkenalkan wa inna syak. Ayat sebelum ni tak ada, tak ada tentang wa inna syak kalau kami nak sebab nanti pada peringatan yang kelima Allah datangkan wa in sya ini dua kali. Lau nasya la masaknahum wa lau nasya la tomasnahum. Ha. Kalau kami nak. Ha. So peringatan itu setelah tiga kali peringatan dan ini peringatan ketiga dan dia pada level yang ketiga ayatnya sudah mula intens sudah mula keras sebab berlaku penolakan terhadap peringatan berkali-kali dan ini sudah kali ketiga. Ha, ini sudah kali ketiga. Wa inna sya' nugrikhum falasari khalahum walahum yungqazun dan bayangkan bayangkan begini. Allah refer kepada peristiwa bahtera Nabi Nuh. dan Allah bagi tahu waktu itu bateri itu syarat syarat dengan penumpang bukan hanya manusia tetapi hidupan yang lain berpasang-pasangan background saya ada badak sumbu dan saya pakai topeng singa mungkin waktu tu badak sumbu dan singa juga naik bateri yang sama am anna hamalna dzurriyatahu kami apa nama kami bawa keturunan mereka kalau Allah Subhanahu Wa Taala tenggelamkan manusia yang ada bah, yang ada di atas bahtera waktu tu pupus pupus manusia ni kita tak mungkin akan hidup so ayat ini kita boleh pandang dari pelbagai bentuk dan sudut. Pertama, betapa Allah berkuasa selama-lamanya mendatangkan keselamatan kepada kita sewaktu kita sedang menaiki kenderaan yang kita kata kita cipta. Kan, wa khalaqna lahum mimithlihi ma yarkabun. Selepas daripada bahtera itu, adanya idea untuk manusia mencipta pelbagai bentuk dan jenis kenderaan. Kalau dalam dalam surah yang lain, dalam surah yang lain Allah sebut uh, dalam surah An-Nahl, wa ma la ta'lamun dan dia menciptakan apa yang kamu tidak pernah tahu. Benda yang akan datang kita tak tahu apa lagi idea-idea idea yang manusia terfikir untuk cipta. Kan sejak tahun 2000, sejak lama sebelum itu manusia sudah pun menggambarkan adanya kereta terbang. Cuba tengok cerita Back to the Futures. Tiga siri. Bagaimana siri kedua didatangkan manusia menjangkakan pada tahun 1985 manusia menjangkakan 2015 sudah ada kereta terbang. Oh, rupanya masih belum ada. Belum menjadi realiti jangkaan waktu tu tapi di Rusia dan beberapa negara-negara maju sudah ada usaha untuk realisasikan kereta terbang. Ha. So, wa yakhluqu ma la ta'lamun dalam surah An-Nahl. Dan kami ciptakan kenderaan yang kamu tak pernah fikir. Mujur waktu Nabi Isra tu Allah datangkan kenderaan bentuk buruk yang dicipta dari cahaya. So tinggi mana pun level penciptaan kita terhadap kenderaan takkan mampu menandingi kenderaan yang Allah sediakan. Nah itu juga merupakan rahmat besar Allah bab kenderaan. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua, Bagaimana Allah boleh selamatkan tak kala kita berada atas kenderaan kita sendiri. Tadi penciptaan kenderaan ini dari sudut keselamatan. Dari sudut keselamatan. Bukankah bila kita dapat duduk atas kenderaan kan dapat duduk atas kenderaan itu itu merupakan nikmat besar dari Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai orang yang mengimpikan waktu ini terutamanya di lembah kelang mengimpikan dan sangat rindu untuk duduk dalam kereta dan nak travel jauh. Kan yang sengsara siapa? Suami sebab dia kena drive. Isteri duduk dekat sebelah. Rupanya dapat duduk dalam kereta tu nikmat besar. Kita dapat sandar ni. Kita duduk dapat sandar itu nikmat besar. Sewaktu bila dapat duduk dan sandar, dapat duduk dan berehat atas kenderaan itu kita digalakkan untuk baca doa. Apa doanya?

Maha suci Allah. Tasbih. Subhan allazi sakhkhara lana hadza. Sakhkhar ni kita boleh bersandar dan duduk tu merupakan nikmat besar. Lalu punyalah besar nikmat tu sehingga kita ucapkan apa? Subhan. Ungkapan tasbih meninggikan Allah yang memberikan nikmat tu. Wo, dia, dia bukan kalimah kalimah ringan untuk disebut. Tapi dia merupakan kalimah besar kerana kita dapat naik kenderaan. Bukankah Nabi, sunnah Nabi selepas baca doa itu Nabi senyum. Ha. Lepas baca doa tu Nabi senyum. Bila ditanya kenapa senyum? Nabi gembira sebab dapat nikmat. Dan Allah suka kalau kita gembira bila dapat nikmat. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dan Nabi tambah, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Lepas tu Nabi senyum. Sebab Allah suka bila kita bertaubat. Sebab Nabi senyum. Sunnahnya adalah habis baca doa tu dan diikuti dengan apa yang Nabi tambah dan Nabi senyum. So saya melazimi buat macam tu dengan orang rumah. Habis dia baca doa, doa apa nama naik kenderaan, ungkapan taubat dan senyum. Ibnu Abbas buat para sahabat buat naik unta habis baca doa mereka senyum sebab nabi buat gembiranya kita mengenangkan betapa Allah gembira mendengar hamba-Nya bertaubat wow so inilah bentuk-bentuk ayat yang kita perlu perlu apa nama uh, perlu mengingatkan perlu mengingatkan hanya tentang kenderaan sebab uh, cuba tengok doa naik kenderaan tu huh? subhanallazi sakharolana haza. Uh, maha suci Allah yang uh, memudahkan kami mengawal kenderaan ini wa inna ila eh, uh, uh, subhanallazi sakharolana hadza wama kunna lahu muqrin yang kami tiada upaya untuk mengawalnya wa inna ila rabbina la dan hanya kepada Tuhan kami kami kembali. So bila kembali kepada Tuhan kita nyatakan terus ayat taubat rabb uh, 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 apa nama uh, subhanaka inni kuntu uh, uh, subha apa tadi ayat dia subhanallazi sakharalana wama kunna lahu muqrimin wa inna ila rabbina la munqalibun subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta doa naik kenderaan ni thank you thank you doa naik kenderaan ini kita menyatakan betapa kita ni lemah dan tak boleh nak kontrol kenderaan tu dan Allah nyatakan, وَإِنَّ شَأْنُغْرِكُمْ Kalau kami nak, kami tenggelamkan. Kalau kami nak, kami boleh hilangkan kawalan. Cuba tengok laporan-laporan berita bila berlaku um, uh, kemalangan atau kecelakaan jalan raya. Asalnya disebut kemalangan. Sekarang punya teruklah orang eksiden disebut kecelakaan jalan raya. Apa puncanya? Hilang kawalan. Dan kita berdoa, mohon Allah titipkan sedikit kuasa buat kita agar kita boleh kawal. Sahkharalana hadha. Allah yang mengawal dan mengkontrol perjalanan ni Bukan kita. Kita tak mungkin boleh kawal kenderaan kita. Yes. Ha nah, tu ada hadisnya inna rabbaka la ya'zabu min 'abdihi idza qala rabbi firli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ghairak. Nabi sinyo selepas daripada itu. Sebab bila bab kenderaan dan Allah suruh kita perhati nikmat besar yang Allah bagi ni kerana bila berkaitan dengan kenderaan kita tak mungkin dan tak mampu untuk mengawalnya. Dulu kini selamanya. Kalau dahulu orang berkenderaan mengendrai apa? Menunggang apa? Unta dan kuda. Siapa yang menjinakkan unta dan kuda tu? Allah Subhanahu Wa Taala So sama juga dengan kenderaan-kenderaan moden. Tuan-tuan yakin ke bila kita tekan pedal brake tu seluruh mekanisme itu akan berfungsi dan pad brake kita akan mencengkam. Jika bukan mereka semua tu tertakluk dengan kehendak Allah. Fuh. So, selamanya bila kita naik kenderaan atau bawa kenderaan, kita sebenarnya berada di bawah rahmat Allah secara mutlak. Kita takkan mampu untuk mengawal kenderaan itu personally secara sendiri. Wa inna sya'nu ghriqhum dan kalau kami nak kami tenggelamkan mereka wala sari khalahum wala hum yunqazun dan kenapa ungkapan-ungkapan istighfar taubat sewaktu naik kenderaan ni kan tu surah zukhruf ayat 14 eh, 13 dan 14 Jom kita tengok kenapa ungkapan-ungkapan istighfar dan taubat sewaktu naik kenderaan ada berlaku sesuatu ke ya yeah. sebab kita akan naik hantu bila bawa kereta. Ha. Terutamanya bila kita berada di tempat tertutup, ha, kita punya perangai akan berubah. Sebab bila bawa kereta, kita sorang-sorang. Ha, bila bawa kereta, kita sorang-sorang. Dan bila kita sorang-sorang, perangai kita berubah dan kita rasa kitalah owner kenderaan tu kan bila bawa kereta sorang-sorang dan kita rasa orang tak kenal dan tak nampak kita sebab tu ungkapan-ungkapan dan kita punya kesabaran menjadi nipis selama ni kita mengenali orang tu uh, sangat lembut dan pelik cuba tengok waktu dia bawa kereta. Terutamanya bila berhadapan dengan jam. Ataupun bertemu dengan pemandu-pemandu yang kurang sabar. Dia juga akan terikut-ikut rentak tu. Ini maksud surah Zuhruf tu. Rabbana sahkharalana hadha. Maha suci Allah yang telah memudahkan kenderaan ini untuk kami. Sedang kami sebelum itu tidak terdaya menguasainya. Nah, itu tujuan doa naik kenderaan tu. Kita memang tak tak terdaya nak menguasainya. Allah yang memberikan peluang untuk kita mengawalnya. Itu hakikat kenderaan. Yang tak pernah kita terlintas, tak pernah terfikir pada mana-mana peradaban selain daripada Islam takkan mungkin wujud doa tu selain daripada Islam. Dan Allah ingatkan dalam surah Yasin. Wa inna sya' nugrikhum falasarikhalahum walahum yunqazun illa rahmatam minna. Kita selamat kena kerana rahmat daripada Allah. Rahmatam minna wa mata'an ilahin dan sedikit nikmat kesenangan mata kemampuan untuk menggunakan alat ilahim hingga sampai ke satu masa kita ada tiga jenis kenderaan darat udara dan laut ketiga-tiganya kita tak mungkin untuk kawal di darat banyak kemungkinan untuk berlaku kecelakaan. Sama ada kalau kita berhati-hati memandu, kenderaan lain pula boleh sapu. Ingat lagi dalam 2-3 bulan ni ada lori yang pemandunya di bawah pengaruh dadah lalu dia bawa lori, dia sapu empat kelima kereta dan kereta terdekat adalah myvi dan Allah masih memelihara orang tu kan accident myvi kuning lori aa ha, ni nak tunjuk ni betapa Allah berkuasa. Kita, kita tunjuk, kita tunjuk um share screen. Lori rempuh. Tujuh kereta, pemandu Myvi kuning selamat. Loh, dia tak gerak. Nampak tak? Ah, tu selamat orangnya. Tapi kereta danjo. Kalau bukan kerana Allah yang selamatkan, siapa lagi yang berkuasa untuk selamatkan tu? Ni hancurnya, ni lorinya. So, wa inna sya'nugrikum. Kalau kami nak, kami tenggelamkan dia. Kalau kami nak, kami datangkan aksiden. Kalau kami nak kapal terbang yang terbang tu, kami terhempaskan. So itu bentuk-bentuk nikmat yang Allah nak suruh kita tengok. Dan nikmat itu bukan nikmat kecil, nikmat besar. Malah kalau sama ada kita naik kenderaan di laut, di udara dan di darat dan Allah datangkan ujian, katalah di udara Allah datangkan air pocket kapal terbang tu menjunam betapa tinggi berapa tinggi iman kita waktu tu hui segala ayat Quran kita baca yang tak pernah azan azan yang tak pernah sebut nama Allah sebut nama Allah waktu tu tapi bila Allah selamatkan mendarat apa jadi pada manusia? dia lupa semua tu. Sedangkan waktu berada di udara yang menyelamatkan dia siapa? Rahmatan minna wa mata'an ilahin. Allah subhanahu wa ta'ala. So peringatan bentuk semacam ini. Bila kita kenang-kenang semula. Kesan dia apa? Hati kita akan hidup. Hati kita akan subur, Subur dan hati kita akan beringat. Ha, itu je sebenarnya yang Allah nak. Beringat ni supaya hati kita ni tersentak, tersedar dan teringat semula. Hati kita ni akan mula bergetar. Hati kita akan mula rasa tunduk dan rasa takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kesan baca Yasin. Wa idza qilalahumuttaqu nifasa seterusnya. Wa idza qila lahum bila dikatakan kepada mereka ittaqu berjaga-jagalah bertakwalah ma baina aydikum bertakwalah apa saja yang berada di dalam urusanmu ma baina aydikum maksudnya apa yang kamu sedang buat apa yang di antara kedua tanganmu apa yang sedang engkau uruskan apa yang sedang kau orang hadapi wa ma khalfakum apa yang telah engkau lakukan kan apa yang berada di belakang La lakum turhamun semoga engkau dapat rahmat oh rupanya bila kita well plan well plan merang, merancang masa hadapan dengan mengambil kira tindakan yang pernah kita lakukan Allah janjikan rahmat berbanding mereka yang buat sesuatu ikut sedap rasa so tiada salahnya untuk kita merancang RMK12 merancang apa kalau Kak Kak Harlina dia bahagian farmasis predik kegunaan ubat PPV nah, saya selalu baca di perkongsian dekat Facebook well plan itu mengundang rahmat dari Allah kan tadi Allah kata illa rahmatan minna kecuali ini merupakan rahmat daripada kami so nak dapatkan rahmat tu bagaimana well plan kereta pastikan servis Tengok balik apa yang berlaku apa nama sejarah dan kisah silam pastikan semua itu dalam perancangan nak nak jalan jauh perlu ada apa cikedis perlu ada plastik kan lupa ke kita anak kita pernah muntah dalam kereta sebab jalan jauh ah well plan plan pun banyak yuten betul tapi kerana pengalaman-pengalaman itu kerana kita well plan maka Allah datangkan pula bantuan-bantuan berbentuk rahmah turhamun tu beroleh rahmah orang yang tidak plan dia akan kelangkabutlah tapi bila dia well plan walaupun datang perkara-perkara yang tidak diduga dia sudah bersedia tu wa iza qilalahumuttaqu bertakwalah ma baina aidikum ma, ma khalqakum la'an lakum turhamun semoga engkau dapat rahmah wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim dan tiada suatu keterangan yang sampai kepada mereka dari keterangan-keterangan Tuhan mereka melainkan mereka selalu enggan menerima Allah datangkan ayat kan ada tiga ayat yang dimulai dengan ayah Lalu sekarang ni Allah kata wa ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim. Kami datangkan ayat-ayat kepada mereka. Malangnya mereka berpaling. Surah Yasin sudah berada di atas muka bumi ini sejak 1400 tahun yang silam. Dan pada hari ini kita belajar mengerti dan bertadabbur ini sudah masuk minggu keempat kita tadabbur surah yasin dan Allah bagi tahu surah ini sudah berada sekian lama dan selama ini ramai orang berpaling daripada ayat-ayat Allah dan bila mereka berpaling dan ditatangkan nasihat peringatan dan panduan seperti ayat selepas ini ayat 47 wa idza qila lahum bila didatangkan kepada mereka diucapkan kepada mereka siapa yang mengucapkan tak tahu mungkin suami dia mungkin isteri dia cakap mungkin kawan dia cakap mungkin datang nasihat daripada anak dia wa idza lahum anfiqu tadi di atas ittaqu beringat, berjaga-jaga. Kali ini nafkahkanlah, dermakanlah, anfaku, belanjakanlah mimma razaqakumullah. Apa yang telah razaqa fi'il madhi. Rezeki itu Allah dah bagi. Apa yang telah Allah rezekikan kepadamu. Infaklah. Belanjalah. Jangan kedekut sangat. Apa kaitan dengan ayat sebelum? Bukankah banyak dah nikmat Allah bagi daripada alam sekitar kita, daripada atas apa nama cakrawala, daripada kenderaan yang kita sendiri buat, kita sendiri bina dan cipta, kita sendiri tunggang. Lalu sekarang datang pula rezeki-rezeki Allah dah bagi ni, nikmat-nikmat yang Allah dah bagi, bagi ni, infaklah. Belanjakanlah dan selalunya bila sebut tentang infak apa dia harta dan kekayaan harta dan kekayaan maka apa balas orang-orang yang kafir ni kan ayat ni tentang jangan kedekut sangat jangan kikir belanjalah bantulah orang lain apa respon daripada orang kafir Qalalladina kafaru lilladina amanu berkata orang kafir kepada orang beriman. Anut yasha Allahu apa Patut ke aku bagi makan kepada orang yang Allah boleh bagi makan? <laughs> kan Allah boleh dia bagi dia rezeki. Kenapa perlu aku yang bagi? Anut imu malau yasha Allahu apa Ui, boleh dia fikir macam tu. Kita nak nak nasihat, nak meneruskan nasihat pun terbantut. Kan kalau ada orang cakap macam tu, kenapa tak nak sedekah pada orang miskin dia kaya? Tanpa melalui aku pun Allah boleh jadikan dia kaya. Sebenarnya ini merupakan alasan untuk dia tidak mengeluarkan apa-apa. Oh rupanya bentuk macam ni Allah tidak suka sehingga didatangkan alasan tu. Dan alasan ni sangat klise. Sudah pun orang dahulu guna. In antum illa fi mubin. Kamu hanyalah berada dalam kesesatan yang nyata. Cuba kita tengok ayat berapa tu? Ayat 47. Setelah menjelaskan derhakanya mereka kepada Allah, ayat ini menguraikan keburukan perangai mereka, iaitu enggan menghulurkan tangan membantu orang lain. Tadi di atas ayat 46 mereka derhaka kepada Allah, hubungan dengan Allah tu mereka putuskan. Sekarang ayat 47, hubungan dengan manusia pun tak nak. Nah, so nak nampak jepai connection, jepai relation. Ayat di atas ayat 46 hubungan dengan Allah mereka uh, sangat buruk hubungan dengan Allah. Bukan hanya itu, dengan sesama manusia pun tak nak mem. Bantu. Ya, sebab tu uh, apa? Kita tengok perkongsian nas daily. Menurut pemerhatian dia tiada, tiada satu organisasi dalam dunia yang boleh mengumpulkan harta trilion untuk disedekahkan melainkan agama Islam trilion seluruh dunia orang bayar zakat tak ada satu organisasi yang boleh buat peraturan semacam itu dan mass of people boleh ikut kecuali agama Islam Dan orang beriman takkan mungkin boleh keluarkan kenyataan macam ni. Kalau Allah nak jadikan dia kaya, Allah boleh jadikan dia kaya. Tak perlu melalui aku. Dan cuba tengok mereka-mereka yang super duper kaya. Boleh jadi perkataan ini keluar daripada mulut mereka. Sebab Allah apa nama highlight dalam Quran kalaupun tidak melalui perkataan mereka melalui perbuatan ingat lagi kisah um, pemilik dua kebun apa dia cakap dengan kawan dia aku lebih kaya dan aku lebih banyak follower bukankah itu bentuk-bentuk ayat kesombongan macam ni kalau Allah nak Allah boleh jadikan kau kaya seperti mana Allah jadikan aku kaya kan bagus kalau orang-orang kaya ini Siapa? Bill Gates. Siapa lagi orang-orang kaya? Kan bagus kalau dia... Eh, Ustaz, Bill Gates bagus lah. Tak, selagi dia tidak beriman, dia tak bagus. Yang penting dia beriman. Beriman tu baru baru label bagus. Kan bagus kalau orang-orang kaya ini um, uh, memperuntuk memberikan zakat kepada manusia lain. Ha, uh, ya, itu cerita lain lah tu. Anak yang memalau ya sya Allah ta'ala in antum illa fi dalalim mubin. Dia uh, apa nama orang yang memberi orang yang memberi dia bukan atas tiket kaya lalu dia memberi tak orang yang memberi ini kerana dia ada hati untuk memberi kaya bukan menjadikan orang tu memberi tetapi hati yang memungkinkan dia memberi so ada harta tidak semestinya akan memberi tapi ada hati yes dia akan memberi. Ha. So wayaqulu mataha zal wa'du in kuntum shadiqin bukan hanya dia kedekut merasakan harta tu milik dia kerana usaha dia seperti mana Qarun malah lebih daripada itu kerana kesombongan dia sudah mula bertimpa dan bertingkat dia mula mempersoal tentang benda gaib. Mata hazal wa'adu. Bila balasan yang kau sebut-sebut ni akan datang. Bila datangnya hari akhirat yang dijanjikan. Kalau benar. Kalau kamu orang-orang yang benar. In kuntum sadiqin. Kalau kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang-orang yang benar. In kuntum sadiqin. Okay, sebelum tu saya nak tengok um, apa nama tafsir misbah apa apa ulasannya tentang ayat 48 ini. Okey. Um, ayat di atas meminta mereka menafkahkan sesuatu. Nafkah dapat mencakup banyak-banyak perkara lah. Pakaian, tempat tinggal, keperluan yang lain. Apa yang dirizkikan kepada mereka pun bermacam. Bukan hanya berupa makanan ataupun material, tetapi kekuatan fizikal, ilmu dan sebagainya. Namun, mereka membatasi jawapan mereka pada makanan. Bila dikata surah nafkah, Nabi tak pun kata, bagilah harta engkau. Anfiqu mimma razaqakumullah. Nabi tak kata, Allah tidak kata, nafkahkanlah hartamu. Allah kata, nafkahkan apa yang telah direzekikan kepadamu. So, benda tu sangat besar. Mungkin sumbangkan tenaga, buah fikiran, pengetahuan, masa dan sumbangan paling besar adalah masa. Yang kita tak boleh beli pun. Masa sumbangkan keremajaanmu, sumbangkan waktu mudamu. Sumbang untuk agama ni. Sumbang untuk orang lain. Kan? Um, kalau dalam keluarga kita memberi masa kepada anak-anak itu merupakan sumbangan besar. Ha, memberikan masa kepada keluarga itu sumbangan besar. Cuba tanya kawan-kawan kita yang workaholic. Dia ada harta. Tapi masa dia dengan keluarga. Ui. Sampai anak dia boleh kan. Kita pernah dengar cerita-cerita. Tak tahulah rekaan ke apa. Anak dia. Boleh tanya pada bapa ayah. Berapa company ayah bayar sejam. Kata ayah dia kata RM70. Nah RM70 ayah saya nak beli masa ayah sejam. Sampai macam tu. Wow. So rupanya majoriti kita melihat bila nafkah ah ini harta. Sama seperti kafir Quraisy yang menanggap begitu. Namun, okey, hal ini boleh jadi kerana yang dimaksudkan dengan rezeki pada ayat ini sememangnya makanan ataupun harta boleh jadi juga dibatasi harta itu bertujuan menggambarkan kikir dan tidak peduli mereka terhadap kaum yang lemah sehingga hal yang termudah bagi mereka yaitu memberi makanan yang merupakan keperluan pokok pun mereka tak nak bagi. So menurut Tabatai uh, ulama Syiah. Mereka mempersamakan kehendak Allah yang bersifat ketetapan hukum syariat dengan kehendaknya yang bersifat takwiniyah. Pertama, Allah menetapkan untuk menguji manusia. Mereka diberi Allah potensi untuk melaksanakan atau mengabaikannya. Kerana itu kehendak ini boleh saja dielakkan oleh para, para penderhaka sehingga tidak terlaksana. Apa benda ni? Hmm. al kafaru. Ayat di atas menyebut secara jelas kalimah al kafaru. Qala al kafaru lil amanu. Kata kafir dari segi bahasa bererti menutup. Ia diguna oleh Quran dalam pelbagai makna. Antara lain dalam erti menutup kebenaran. Enggan mengakuinya. Seperti enggan mengakui esanya Allah dan kebenaran yang disampaikan oleh Rasulullah ia juga digunakan dalam erti kikir. Al-lazina kafaru bermaksud kikir bakhil. Menolak memberi bantuan dengan alasan saya tiada apa-apa. Penggunaan kalimah ini pada ayat ini dapat saja digantikan oleh kata mereka. Dengan tujuan menggambarkan bahawa sikap dan jawapan mereka itu disebabkan oleh kekufuran dalam kedua pengertian di atas. So bila tak nak bantu orang, well ayat ini menggambarkan mereka sebagai kufur instead of amanu which is benda tu bahaya. Sebab kufur boleh jadi lawan dia syukur. Tapi kufur di sini lawan dia adalah beriman. Ah. Okey. So waya kulu na matahal walu andu kuntum sadiqin bila hari kebangkitan kalau kamu benar. Tengok, tadi bila nabi minta mereka tolong, mereka tak nak tolong. Bila nabi berhajat, orang-orang lemah ni berhajat minta dibantu, mereka tak nak bantu tapi mereka nak dilayan sebarang bentuk pertanyaan dan kehendak mereka wa yaqulu mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin dan kan sangat ironi sangat klise kalau diorang nak diorang nak kita bantu tapi kalau kita nak minta bantuan mereka tak nak bantu ma yang zuruna illa sayha dan kali ini Allah jawab bila ditanya mata hazal wa'du in kuntum sadiqin bila hari kiamat kalau engkau benar dan sekarang Allah jawab ma yanzuruna illa sayha apa yang mereka tunggu itu adalah hanya sebuah jeritan sebuah pekikan wahidah satu je tak khuzuhum wahum yakhisimun setelah itu mereka um, ta'khuduhum tu mereka di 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 grab diregut di, di diragut akhazakan ambil ambil secara paksa mereka direntap ha mereka direntap wa hum sedangkan mereka waktu tu dalam keadaan leka leka apa bertengkar Yakimun mereka dalam hitless, leke dengan urusan dunia. Ini kali kedua Allah sebut tentang soihah. Dekat mana lagi kita jumpa? Sebelum peringatan ketiga, kan? Sebelum peringatan ketiga juga dalam bentuk soihah atau wahidah ayat 29 ayat 29 dan ayat 29 itu selepas daripada mereka membunuh utusan ketiga Kan wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna Kami tak perlu turunkan tentera untuk mengurus menguruskan mereka. Kami cuma bagi satu jeritan saja. Kemudian semua senyap sunyi, padam. Fa idzahum khamidun. Kemudian padam. Dan ini kali kedua Allah bagi tahu tentang sayhah wahidah. So kita masih lagi nak leka masih lagi tak nak ambil peduli? Ini kali kedua peringatan tentang sayhah wahidah. masih lagi nak tanya bila kiamat? Bila kiamat? Ah. Ha. Ataupun kita merasakan dia dia bukan kita tanya bila kiamat. Kita rasa apa? Lambat lagi. Ah, lambat lagi. Sedangkan Allah boleh saja datangkan secara tiba-tiba bagta sayhata wahidah bila disuruh buat kebaikan bila diingatkan tentang buat plan ah lambat lagi ah ya, nantilah kan mudah lagi ya ah, nantilah ha ah. ma yanzuruna illa sayhah mereka tidak menunggu sesuatu pun kecuali dia datang secara tiba-tiba sayhata -tiba. wahidah takhuzuhum wa hum yakhissimun mereka direntap sedangkan waktu tu mereka dalam keadaan lalai. Fala yastati'una tawsiya, malah punya benda tu datang secara tiba-tiba, mereka tak mampu untuk bagi wasiat. Wala ila ahlihim yarjiun, malah nak kembali kepada ahli keluarga pun tak sempat. Hilang dalam keadaan kita sekarang bila tiba-tiba Allah datangkan kematian. Sempat wasiat, tak sempat. Sempat jumpa keluarga, tak sempat. Dan dua benda ni, dua benda ni yang paling dikuatiri oleh seluruh manusia. Perkataan tak sempat nak pesan, tak sempat nak jumpa keluarga. Dan benda ini menjadi motivasi pada kita dari sudut macam mana. Um, sebenarnya tak worth it untuk kita berbalah dengan ahli keluarga bermasa muka. Tak berbalun masa yang kita ada ini cukup singkat. Tadi Allah bagi tahu kami selamatkan keturunan kamu. So jagalah peliharalah hubungan dalam keluarga ni. Takut-takut nanti korang tak sempat nak buat apa pun, nak wasiat pun tak sempat, nak balik jumpa ahli keluarga pun tak sempat. Lebih-lebih lagi mak bapak. Fala <sumful> yastati'una tawsi'a wa la ila ahlihim Kuatir kerana korang tak sempat nak buat itu semua menjadi bebanan besar pula dekat hari akhirat. Pada ahli keluarga sempat-sempatkanlah. Walaupun kita ada rasa, yelah mungkin bergaduh lama dengan adik-beradik yang lain. Make it simple, minta maaf, move on. Kan? Fala yastati'un. Fala yastati'un tawsiyata wala ila ahlihim yarji'un. Itu bentuk peringatan-peringatan besar buat kita sebab tak wazif bergaduh sesama ahli keluarga dengan mak bapak dengan adik beradik dengan sepupu sepapat dan kita pun memang tak boleh nak hidup seorang-seorang pun sebab kita kita berharap pada ihsan mereka akhirnya pada anak-anak pada suami isteri bukankah bila kita mati in qata'amanhu illa min salas terputus amalan kecuali tiga. salah satunya Uh, anak yang soleh. Ya yang sering mendoakan. Siapa yang paling ingat kita waktu kita tak ada? Adik beradik keluarga kita. Bos kita tak ingat dah. Kerja kita akan diwarisi oleh orang lain. Jawatan kita akan diwarisi oleh orang lain. Tapi yang kekal dalam memori siapa? Adik beradik. Anak bapa. Ha. So wa nufiq fi sur Lantas Allah terus daripada tadi ingatan mereka tak sempat nak buat apa-apa terutamanya benda yang paling penting untuk manusia ahli keluarga tentang wasiat. Lantas Allah teruskan perbincangan menuju ke hari akhirat. So kita bakal masuk ke peringatan keempat. Ha, kita bakal masuk ke peringatan keempat wanu fiqa fisur dan bila ditiupkan sangkakala nufiqa pasti ditiupkan ditiupkan fisur sangkakala faizahum minal ajdas dan apabila berlaku mereka semua segera bangkit keluar ila rabbihim yansilun dan kepada Tuhan mereka masing-masing menghadap. Soiha ini ayat 51. Dan ditiuplah sangka kala maka serta merta mereka keluar dari kubur-kubur mereka menuju Tuhan. So tiup sangka kala Ajidas keluar daripada kubur ila rabbihim yang silun masing-masing menghadap Tuhan. Mereka berjalan keluar dengan cepat lagi penuh kesungguhan. Manusia yang ketika hidupnya di dunia mengingkari hari kebangkitan terperanjat dan takut. Apabila apalagi setelah melihat siksa yang menanti. Ha. Ah. Setiap so, sangka sangkakala bangkit terus menuju Tuhan. Qalu ya wailana. Maka sebahagian besar berkata ya wailana. Tengah kuliah. Ya wailana. Acelakalah kami. Mamba asana. Siapa yang membangkitkan kami. mim qadina. Daripada lena yang panjang. Dan kita tahu sewaktu sangka kala pertama di di tiup soy wahidah tadi itu merupakan sangka kala pertama dan nufi khafisur sangka kala kedua in between sangka kala pertama ayat 49 dan sangka kala kedua ayat 51 in between semua makhluk mati lalu segala bentuk siksaan dalam alam barzah terhenti maka digambarkanlah Waktu itu adalah lena yang panjang. Ha, tu bagaimana nak memahami kenapa mereka melalui lena yang panjang. Marqad adalah tidur lena. Seperti Ashabul Kahfi. Fatah sabuhum ayqaza wahum rukud. Kamu menyangka mereka bangun sebab mata terbeliak. Sedangkan mereka sedang tidur nyenyak. Ruku perkataan yang sama. Haza ma rahman Sebab tu ada saktah. Kenapa saktah? Sedang mereka sebut. Sedang mereka sebut. Ada jawapan. Ini adalah janji daripada Allah ar-Rahman. Wa sadaqal Dan ini bukti bahawa apa yang disampaikan oleh Rasul-Rasul itu benar. So ayat ini ayat ini audiensnya pelbagai. Paling utama adalah kafir Quraisy. Yang kedua penduduk-penduduk Yasin tu. Dia hantar sahabat dia kan Rasul ketiga tu dimatikan dibunuh masuk dalam kubur. Sekarang ini bila mereka bangkit daripada kubur ada suara yang kata ini janji daripada Tuhanmu Ar-Rahman dan apa yang sahabatmu sebut dulu betul. Uyo. Ini bukti apa yang sahabatmu dulu sebut. Ada enam ayat itu betul. Wasadaqal mursalun. Tengok bagaimana mereka rasa waktu itu. Sebab bagi mereka, waktu mereka pukul Rasul ketiga tu, mereka bunuh, mereka rejam, mereka merasakan, wah, kami punya balasan paling dahsyat. Sekarang Allah jawab. Yang tadi korang kata apa? In kuntum sadiqin. Kan? Mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Bila hari yang di, dijanjikan tu kalau kamu orang-orang yang benar Allah jawab balik wasadaqal mursalun. Ini yang disebut dulu. Bukti benarnya mereka. Alama. Kira macam Allah datangkan epic fail kepada orang-orang kafir. Allah datangkan jawapan yang tuntas. Tak perlu aku jawab dalam perkataan. Aku datangkan bukti. Korang bangkit sekarang. Wa sadaqal mursalun. Dia seolah-olah macam ni lah. Bila kita sedang berbalah. Bila kita sedang berbalah. Dengan kawan. Satu apa nama. Atas apa jua, apa jual benda. Tiba-tiba datang datang guru besar kan dekat waktu sekolah rendah dulu kita gaduh dengan kawan datang guru besar tepuk bahu kita tak apa biar saya jawab <tik> <tik> guru besar datang cover kita sekarang Allah datang jawab bagi pihak rasul tu hazama wa ar-rahman wa sadaqal mursalin dan ayat 53. Soi wahidah. Kali ketiga. Kita pernah perasan ke dalam Yasin ada soi wahidah tiga kali? Ustaz, yang perasannya mobil je Ustaz. Uh, Al-Hayah tak tahu, tak perasan. Uh, yang soi wahidah ni pun hmm, Pakai langgar je baca. Ha, tiga kali rupanya. Sayhat wahidah. Peringatan berturut-turut berkali-kali tentang jeritan, tentang sangka kala. Tiga kali. Ha, ha? tiga kali. Wow. In illa wahidah. Hanyalah. Semua itu berlaku hanya dengan satu pekik Faizahum jamiun ladaina muhbarun dan serta merta mereka datang berdiri berhimpun di hadapan Allah tegak berdiri hanya dengan satu pekikan. oi berapa kali pekik ni? Kali pertama tiupan saka kali pertama kemudian nufukafisur tiupan saka kali kedua dan ini pekikan yang ketiga. Dan kita pun tak tahu bentuk macam mana sebab kita tidak berada di situ. Belum berada di situ. Bangkit tadi. Mana, mana entah tiba-tiba berdiri depan setelah melalui perjalanan jihad cara dihalau tu kena baca surah surah hadid hanya dia superikan insilla saifam maka tiba dihadirkan kenapa perlu dihadirkan <tuh> tak semua yang nak datang yang degil tetap degil terpaksa dihalau so mereka hadir hanya dengan satu semboyan dari Allah Subhanahu wa taala. Jami' perkataan jami' mengandung juga makna bersama-sama. Dan dengan demikian ayat di atas memberi kita maklumat bahawa hadir itu dilakukan serentak sehingga semua datang sekaligus pada saat yang sama bukan bentuk kelompok-kelompok selai-selai datang semua datang serentak macam mana tu? Tak tahu. Berapa ramai manusia? Tak tahu. Tapi datang serentak. Dan ayat di atas. Jami'un ladaina. Kita tahu ladun lebih dekat berbanding indah. So ayat di atas menggunakan kata ladaina yang kesannya berbeza sama sekali dengan kesan perkataan indana. Walau keduanya boleh saja diterjemahkan sebagai di sisi kami. Perkataan yang digunakan pada ayat ini memberikan kesan adanya sesuatu yang berada di luar dugaan atau jangkauan pemikiran kita. Macam mana benda itu berlaku? Tak tahu. Hanya Allah yang tahu jamiul ladaina tu. Penggunaan di sini untuk mengisyaratkan betapa peristiwa tersebut sangat-sangat-sangat luar biasa sehingga tidak dapat terjangkau oleh nalar pemikiran kita. Ha, ini kitab tafsir yang sebut. Demikian pendapat Al-Biqai. Macam mana dikumpulkan? Tak tahu. Tak tahu. Nak tahu ah ha, kena berada di situ. <laughs> Ayat 54 falyauma pada hari ini la tuzlamu tiada seorang pun yang dianiaya sedikit pun nafsun per individu syai'an sekecil-kecil benda wala tudzauna illa ma kuntum ta'malun dan kamu tidak dibalas melainkan apa yang kamu buat wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun kamu tidak dibalas kecuali dengan apa yang telah kamu buat merupakan penjelasan sekaligus bukti bahawa pada hari itu tidak akan ada kezaliman hmm tanda keadilan Allah ustaz. tanda Bacana? keadilan, tanda keadilan Allah ni. Yes, tanda keadilan. Tanda keadilan Allah. Sebab dekat dunia tak mungkin. Tak mungkin um, adil itu boleh diperlihatkan. Kesaksamaan itu tak mungkin boleh diperlihatkan. Sebab dunia tak mampu menampungnya. Kenapa? Kerana dunia merupakan kehidupan paling rendah. Nah, contoh macam mana? Kita kalau apa nama komputer tu, kalau spek dia rendah, dia tak mungkin boleh menampung program-program yang high end, program-program yang berkapasiti tinggi. Sedangkan cara berhimpun itu pun kita tak tak mampu nak gambarkan apatah lagi bentuk keadilan yang Allah datangkan sebab kehidupan waktu itu high end kita berada di lowest end punya kehidupan dunia paling rendah so tak mampu untuk diperlihatkan So, di kronologi setelah daripada peringatan pertama yang sekarang peringatan eh, no, peringatan ketiga sekarang masuk kepada peringatan keempat apa yang berlaku di mahsyar bagaimana ianya berlaku bagaimana dihimpunkan dan Allah skip pada ayat 55 inna ashabal jannah sesungguhnya penduduk syurga pada hari itu fi shugulin fakihun. Allah skip tentang bagi kitab apa berlaku dekat mahsyar, timbang amal, di soal semua Allah skip. Allah terus langkau pada apa yang berlaku dalam syurga. Allah langkau apa yang berlaku dalam syurga. Sebab mengambil kira cukup peringatan yang semacam ini memberi kesan yang mendalam pada hati memadai peringatan la tuzla la tu apa nama la tuzlamu la tujzauna illa ma kuntum ta'lamun itu memadai peringatan semacam itu memberi bekas dan kesan di dalam jiwa seterusnya Allah bagi tahu sesungguhnya sahabat-sahabat syurga pada hari itu sibuk bergembira. Nah ini antara ayat yang paling saya suka. Sahabat-sahabat di syurga, penduduk syurga, penghuni syurga sibuk bergembira. Kalau tanya orang yang sedang bekerja sekarang, mereka sibuk bekerja. Tak pernah lagi kita report pada bos bila bos cari Ustaz, Ustaz kat mana? Sorry bos, saya cuti hari ni. Yelah kat mana tu? Saya sedang sibuk bersukaria di PD. Kita tak akan guna perkataan sibuk bersukaria. Tak. Saya sedang cuti, saya tengah release tension. Saya tengah sibuk release tension. Tak. Syugul sibuk. Dan sibuk selalunya digandingkan dengan hektik kerja tu tanggungjawab, sibuk menguruskan. Tapi bayangkan di syurga, Allah gambarkan mereka sibuk bergembira. Ui, berapa sibuk tu? <laughs> Adakah bergembira itu satu tanggungjawab? Atau sudah pun tersedia event demi event untuk bergembira, jadual demi jadual yang sangat ketat, yang kita perlu patuhi, 8 hingga 10, 8 hingga 9. Kegembiraan A. 9 hingga 10, kegembiraan B. 10 hingga 11, kegembiraan C. Ui, sebut betul aku ni bergembira dia. Hari-hari sehingga Allah kata sebut bergembira. Satu pasangan yang sangat rare. Kan gandingan perkataan yang itulah memikirkannya tak mampu untuk kita gambarkan sebok bergembira inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fatihun mereka sebok bergembira hum wa azwajuhum kejap apa yang kita sebokkan sebenarnya rasa-rasalah pada apa nama kita, cuba kita menebak, cuba kita uh, apa nama, uh, menjangkakan apa bentuk kesibukan bergembira ni? Sebab memuaskan Tidak. nafsu lah di dunia yang di dunia tak boleh kan Tidak. nafsu semua kena kontrol. Ada kat Sana okay. tu bebas. Tak menang tangan lepas satu satu sibuk di syurga bukan sibuk macam di dunia. Okey. Cuba gambarkan kita sibuk bekerja macam mana? Tak menang tangan. Okey, perkataan tak menang tangan tu uh, apa nama sangat mengujakan. Kita sampai tak sempat nak buat. So, kita nampak satu benda tu, ui, seronoknya nak buat ni. Eh, hey, tengok ni. Eh, ni pun seronok. Eh, ini pun seronok. Hey, ini pun seronok. Kita tak tahu nak buat mana satu. tu sibuk bergembira. Saya imagine macam full of surprises Ustaz. Macam wow. So many wows. Macam so full of surprises. Dan kita macam tak expect dan discoveries kot Ustaz. Dan sibuk discoveries. Discovering new things and perkara yang in... unimaginable lah Ustaz kot. Betul. Okay. Betul-betul di kalau kalau dalam translation sahih international tu will be amused in joyful occupation amused yeah. mungkin uh, kita ambil, ambil masa untuk duduk bertenang oh, uh, sangat banyak dan tak tahu nak buat apa ialah macam kanak-kanak first time masuk Disneyland itu pun dia nak yang ni pun dia nak yang tu pun dia nak dan bila balik ke rumah dia keletihan dan tertidur why dia sangat gembira sangat banyak benda yang dia boleh main dan dia berhibur fi shughulin fakihun uh. Ustaz, ustaz ni ayat ayat targhib lah kan ayat-ayat yang berita gembira bagi orang yang beriman kan ayat bagi motivasi lah kepada kita sebab sebelum tu Allah bagi ayat-ayat ancaman kat kita ayat-ayat tarhib kan betul betul so uh, apa nama di tengah-tengah sebab so, selepas daripada ni akan cerita pasal akhirat akan cerita pasal pasal pembalasan selepas daripada ini uh, cerita pasal uh, syaitan Ngatu tak butuh syaitan. Ha, uh, jibilan kasira jahanam. Tapi bab syurga hanya beberapa ayat ini kita sudah rasa joyful, sudah rasa gembira, eager nak masuk tak sabar-sabar dan Allah hanya kata engkau sibuk bergembira. Hanya dengan beberapa perkataan itu, kita sudah rasa teruja. Dan ayat ini sangat umum. Allah tidak pun detailkan. Ayat ini sangat umum. Pendetailan ayat 56. Dan Allah kata al-yauma. Inna ashabal jannatil yauma. Al-yauma tu ada alif lam. Dan al-yauma tu the day. Akan sampai nanti satu hari dan hari itu tertentu untuk ahli syurga bergembira semahunya. Dan setiap hari adalah hari baru. Al-Yawmah. Takkan mungkin akan sama seperti semalam. Al-Yawmah itu. Setiap hari adalah hari yang spesifik. Dan kenapa Allah kata Al-Yawmah? Um, sebab biasanya Al-Yawmah ini yang kita faham dia ada sehari semalam ada peredaran matahari. Sedangkan di syurga tiada matahari. Kita tak tahu bentuk hari itu bagaimana berlalu. Dan dia tak mungkin sama dengan dekat dunia ni ada siang dan malam. Tapi Allah kata, Al-Yawmah. <laughs> Oh, pening juga nak cerita pasal syurga dia. Dan lilal yauma macam mana macam mana ber, bertukar hari di syurga tu pun kita tak tahu bentuknya. Tapi Allah kata al-yauma. Hum wa azwadjuhum mereka dan pasangan mereka. Pasangan tidak semestinya uh, apa nama uh, suami isteri pasangan mungkin rakan-rakan karib, kawan-kawan, mungkin ahli keluarga, mungkin sahabat handai, wa azwajuhum pasangan mereka fi zilalin berada di bawah naungan alal araiki dia ada satu naungan, satu bumbung besar alal araiki mereka pula berada di atas wing chair Mutakiun duduk. Araik apa araik? Araik bukannya banquet, kerusi banquet. Bayangkan kalau araik itu macam ini, Dan especially made untuk kita images ataupun kita tulis wow kan dapat macam ni singgah sana seron muttaqiina 'alal ara'ik singgah sana oh ni lawa ni lawa manusia cuba menggambarkan bentuk kerusi untuk didu diduduki dan pada kerusi itu bukan sekadar untuk berehat tetapi dia dia ada unsur-unsur kemegahan kemewahan, kuasa. Itu alal ara'ik. So, muttaqina alal ara'ik. Uh, hum azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaqiu. Mereka duduk di atas singgah sana. Di bawah satu bentuk naungan. Naungan yang macam mana kita tak tahu lahum fiha fakiha mereka memiliki buah-buah mereka di, disediakan appetizer pembuka selera diberi buah-buah dulu ini occasion apa ni event yang macam mana sebenarnya Allah subhanahu gambarkan. Pertama Allah kata pada hari itu mereka sibuk. Yang kedua mereka dan pasangan bersama teman-teman duduk di singgah sana. Kemudian ada naungan, ada naungan dan adanya buah-buah. Lahum -buah. fiha fakia. Mereka ada buah-buah. Walahum -buah. mayat daun. Selepas makan buah, apa saja mereka nak boleh dapat. Mereka beroleh apa saja yang mereka kehendaki. Apa saja yang mereka nak, boleh dapat. So kita boleh gambarkan apa sahaja bentuk event. Mungkin aktiviti berburu, main golf. Apa lagi event yang kita bersama dengan kawan-kawan. Appetizing ada buah dan mungkin minum petang kan tadi sibuk so dia ada event tertentu yang Allah sediakan yang kita buat dan dalam event itu kita bersama kawan-kawan duduk-duduk dan makan dan sangat erni di syurga Allah sediakan makan buah Allah provide makan di dunia Allah suruh kita bagi makan tapi ada orang yang tak nak bagi satu balasan yang Allah sediakan dalam surah Yasin ini bentuk kami bagi makan sebab ada dulu di dunia orang yang kami suruh bagi makan dia bagi so tiga ayat tentang syurga selepas korang makan-makan makan bergembira sekarang event yang uh, kemuncak salamun qaulum mir rabbir rahim Allah bagi salam itu kemuncak event dia So dalam kesibukan kita dalam syurga tu Allah akan buat satu masa Khusus untuk kita bersama dengan rakan-rakan kita duduk di satu tempat ada makan-makan dan kemuncak kepada event itu Allah datang dan bagi salam. Tak, yang ni yang nikmat terbesar yang penghuni syurga nak kan melihat wajah Allah. Betul, ini nikmat terbesar dan nikmat ini untuk mereka-mereka yang beringat dan berbekas di hati. Uh. Salamun qawlam mir rahim. Kita baca dan kita lalu ayat ni tanpa apa-apa emosi. Stanakan right. ayat ini. Pas itu tujuh kali ustaz. Baca <tuk> tujuh kali. Ya. Yeah. Baca tu. Iyalah, baca tujuh kali tapi tak tahu kenapa kita baca. Minta hajat ustaz. Ha. Sedangkan itu gambaran nikmat paling besar Allah bagi salam. Mungkin dia minta kita, apa ya? Mungkin minta Allah bagi nikmat kepada kita, pada lah kita lah kut. Sebab kita berhajat kan kita berdoa. Pada masa salam bukan tujuh kali kita baca. Kami dia je tiga kali kat situ Tiga kali masa dekat asrama Baca je lah tapi tak faham apa ha, Di situ nampaknya ada khilaf pendapat Ada yang kata tiga Ada yang tujuh Ulama khilaf di situ ha. Ha, Nak baca tujuh ke tiga ni ha. So rupanya ayat 58 ini Menjadikan kita perlu laluinya dengan penuh pengharapan. Aku nak melihat wajah Allah. Nak dengar salam daripada Allah. Salamun qawla mirrabbir rahim. Satu-satunya manusia selain daripada Nabi yang beruntung dapat salam semasa hidupnya adalah Khadijah. Dan kita mengimpikan yang kita juga beroleh salam sejahtera dari Allah Subhanahu Wa Taala nikmat paling tinggi. <clears throat> so kalau Allah sediakan nikmat paling tinggi ini dah tentu dia akan mengambil masa khusus ahli syurga kan Allah buat event untuk Allah datang bagi salam pada ahli syurga dah tentu dia mengambil masa khusus setiap ahli syurga. Sebab tu Allah kata sibuk di atas. Fi syugurin fakihun. Of all kita pergi event, ada satu masa yang kena selip dan kita sibuk dengan masa itu. Iaitu menerima salam. Qawlam mirrabbir rahim. Direct Allah cakap. Ucapan salam special dari Allah. dan ayat 59. Next week. <laughs> ayat 59. Satu ayat sebelum makrok tu ditutup. Satu ayat sebelum makrok baru. Ayat penuh penghinaan kepada nah. orang-orang mujrim. Wa mtazul yaum ayyuhal mujrimun bukan Allah cakap, malaikat cakap berambus engkau orang kafir daripada sini. Ini bukan urusanmu, berambus. Selepas ayat tentang nikmat terbesar ada satu ayat sebelum tutup. Seolah-olah nabi kan baca tentang nikmat syurga dan berpaling kepada orang-orang kafir dah berambus. Pa berpisah kamu pada hari ini hai orang-orang yang berdosa. Berambus, berambus. Satu penghinaan, satu lagi diorang dah berharap konon-konon diorang pun dapat tak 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 tak. Korang berambus. Ini ini bukan korang punya. Boleh macam tu. Dalam surah uh... Dan surah-surah lain Ustaz, ada ke uh, sebut ada perkataan lagi salam kalam min haula min rabbir rahim selain dari surah Yasin. Dan surah-surah lain ada ke? Ke dalam surah Yasin saja kita dapat mana dapat salam kepada Allah. Hanya dalam surah Yasin. Surah Insan Allah bagi minum tu. Ah itu, uh, itu kita mengharap apa kita mengharap redha Allah kan yang tu surah -surah kan surah-surah insan tu kan. Okay. tapi mana uh, maknanya dalam surah Yasin ni uh, keistimewaannya kita uh, dapat salam dari Allah kan tetapi yeah. kan kita tetapi kan uh, kita tak faham sebenarnya apa yang kita baca tu kan kita tak tahu benda tu sangat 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 istimewa lah kan maknanya signifikannya surah yasin ni uh, adanya uh, nak Omar bagi tahu uh, kebaikan kebaikan apa kebaikan kita lakukan di dunia ni Okey dalam syurga semua. Tapi Allah bagi kita kisah lagi tu dengan salam dari Allah. Salam dari Khadijah. Eh, Khadijah apa insan yang sangat istimewa sekali. Sangat sangat istimewa dapat salam dari Allah. Tapi kita ni bila masa dalam surah Yasin ustaz yang kita baca ni ustaz kan Setiap tak Jumaat kita baca kan. Uh, adakah kita faham tu semua tu ustaz? Uh, salam dari Allah ke kan ustaz? Itu yang tak boleh nak brain tu ustaz. Betul betul. Ha. Uh, kali baca minta hajat. Subhanallah. Allah. Um ha. Hmm. Al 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 Selama ni kita ulang tujuh kali itulah tadi saya tanya. Emosi apa yang kita bawa okay. betul kita betul, faham tak? ke ayat tu. Adakah semata-mata bila kita salam, kalaulah mirobi rahim. Oh inilah waktu nak minta hajat. Tak bu bukan waktu minta hajat. Kita perlu perlu rasai ini nikmat besar. Ini nikmat besar yang kita semua nak. Bukan time untuk minta hajat. Tak. Pasal jadus time. Seolah-olah kita mendahulukan selfish kita berbanding Allah bentangkan ini nikmat besar yang kau perlu berlari menujunya Tapi kita faham sedang... tak maknanya daripada ayat-ayat Allah yang Allah bagi tanda kepada kita ayat daripada ayat sebelum tu kan tentang alam yang kita pandang kita perlu tengok kita perlu fikir kan start kemudian tu Allah bagi lagi agak kita tentang sifat kita habluminan nas kepada manusia jangan kedekut Kemudian apa barulah kita dapat tu kita nak dapat salam daripada Allah tu untuk jadi penghuni syurga kita kena lalui semua tu dulu kita kena ada rasa syukur dulu kita perlu ada rasa syukur dulu kan Ustaz sebelum kita dapat buat semua benda ni Betul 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 Ah tu bentuk kronologinya Hubungan kita dengan alam, hubungan dengan manusia, hubungan dengan Allah, hatimu sudah benar-benar barulah boleh dapat salamun qawlam mir rabbir rahim So ada kelompok yang dapat dan ada pula orang yang mengimpikan konon-konon dia -konon dapat. Allah kata wa mtazul yauma ayyuhal mujrimun. Dah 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 berambus engkau. Ini ini bukan korang. Ini orang-orang yang sudah berusaha, sudah dapat peringatan-peringatan demi peringatan dan dia nak ikut peringatan tu. Salamun qawlan min rabbil rahim. So kita nak buat tak? Empat suku dan nak masuk asar Jomlah kita jumpa minggu depan. <laughs> Ustaz, Ustaz, tinggalkan kita kat Malaysia. Ustaz tinggalkan kami jangan pernah pulsa online. <laughs> Waktu Ustaz so kita berfikir balik semula apa yang kita baca kan. selama ini kita baca tiap minggu kan. Oh, Kawan-kawan setiap minggu lah orang Jumat kan. Adakah kita faham apa tu salam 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 rahim tu? Uh, Allah bagi salam kat kita tapi kita tak teruja pun daripada ayat tu Ustaz malah kita berhajat Allah offer kat kita tapi kita minta lagi dekat Allah pula kan benda yang tak sepatutnya Ustaz Masya Allah Betul. Alhamdulillah bertanya sesuatu kita dapat Biasalah Ustaz setiap kali lepas ada board tu memang ada memang ada benda lah yang kita kena apa kena cannot brain lah cannot <laughs> brain uh, dari segi apa dan dari persegi yang kata tadi ayat tu terapung tu uh, pun apa di lautan terapung di angkasa pun terapung itu semua di dalam genggaman Allah kan Sesi, tadi siapa ada satu pun tangan campur tangan saling sekali dari Allah kan tapi sekarang ni pula Seraya sini banyak benda lah yang kita pernah kena kena kecakna, kena ambil perhatian lah Ustaz. Masya-Allah subhanallah wa ta'ala wa yang ta illallah wa la'ilaha um, illallah. Ustaz, uh, kita pada sampai pada penghujung masanya. So insya-Allah kita sambung pada saat seterusnya dengan apa tu pasal yang ke lima. Pasal kan, kelima lah. Kelima ya. Ha, pasal kelima. Tapi Ustaz, insya-Allah kami akan uh, akan aku um, kata benda ni uh, kena kena uh, revision, ada perkataan uh, dari segi tiga, sahihatan wahidatan tu ada tiga kali uh, Al Al-Hayah lima kali Mubin tu ada tujuh kali Apa benda yang kena sampaikan kat situ dah kita kan Adakah kita baca surah Yasin tu kita mubin kita ingat nak berdoa saja, Minta saja Allah kan Tetapi ada perkara-perkara lain lagi yang kita kena buat Kita kan terus ni kita tak dabur tu. Apa yang kita kena buat kan Takkan baca je subhanallah Alhamdulillah. Okey Ustaz, a ah, jazakallahu khairan kaisara atas yang sampai ke petang ini. Insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Sama-sama Dina, insya-Allah kita jumpa lagi ya yes, saja. Uh, so kita angkat sesi bertanya dengan tasbih kafarah dan kita surah al-aus. Baiklah. Astaghfirullah. La ilaha Okay, well, so saya pasang. Jadi Liza, so kita insyaAllah kita jumpa uh, lagi pada ya, bila ya, sama-sama. Bila baca Yasin tu ingatlah apa yang Allah sampai. Apa Allah sampai kepada Ustaz. Ilmu yang Allah bagi di kita melalui Ustaz. Jazakumullah khair Ustaz. Kak Syedah semua. Sama-sama. Kita bila macam ni baru rasa terkagum-kagum dengan Al-Quran kan. Betul kan kalau kita terus cakap, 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 kita ni bila cakap Quran kita sibuk benda lain kan Tapi kita tak nak memahami ni kan bila ada kelas sedap dah apa kita tak nak join Kita tak nak peka kita tak nak berat benda ni kan Tapi bila sebenarnya surah-surah ni benda ni untuk kita sendiri juga yang kita baca ni sebenarnya kan untuk orang lain pun Kan berapa lama kita baca Quran tapi kita faham isi kandungan ni Bayangkan daripada kecil-kecil kali kita dah baca surah Yasin ni Lepas sekarang kita tahu apa dia ada fasa-fasa tertentu dalam tu Ada ayat-ayat tertentu ada al-hayat menghidupkan Allah menghidupkan ada Mubin. Kita nampak Mubin tu. Yang Mubin tu nyata. Nyata tu apa sebenarnya nyata ni kan. Subhanallah Alhamdulillah. So, so, baby orang kata, orang kata macam insyaAllah lah. So, kita jumpa daripada mengadakan insyaAllah. Kita solat asal dah sebab waktu dah. Sebab semua tu kasih semuanya. Jazakumullahu khairan kasih orang semua ya. So, jumpa lagi Kak Jalila. Yes. Sudah. Alhamdulillah. Hilah, kan? Meaningful session. <laughs> Saya gembira. Tak salah orang dulu-dulu alam. Apa amalkan Semuanya kita lebih memahami bagaimana untuk apa kita uh, melaksanakan apa yang Allah dah beri kat kita tu insyaAllah. Tak, maknanya, maknanya Quran banyak, banyak surah yang kita kena beramalkan kan. Kita hmm, beramal kan? Tapi kita kena memahami ha. apa kita amalkan. tu kan. Para Exceptional uh. lah je dah. Ya. Yeah. Exceptional lah sebab. Hmm. Sebab surah-surah al Surah, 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 ha. kita kita cuba ketengahkan ke surat surat insan pula kan jarang-jarang orang ketengahkan ke surat insan kepada hanya bila signifikan daripada hari Jumaat kenapa Rosnah baca pada hari Jumaat ke uh, hmm. Kan? kenapa kita buat sama baca cuba kita baca dengan hmm. memahami apa yang hendak tu yang Allah yang Allah nak sampai di surat al-insan special yes. yes. surah so, yes. right. itu kan okay. insyaAllah insyaAllah insan tu buat okay. kita kan okay. assalamualaikum jumpa lagi sahabat-sahabat semua okay. saya Anka sesuai dengan tanya dengan tapas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh